Baik, seterusnya menurut Jabatan Meteorologi, suhu maksimum yang dicatat di beberapa bandar utama hari ini termasuk Kuala Lumpur mencecah sehingga 34 darjah Celsius. Berikutan fenomena penghujung monsun timur laut, tren suhu itu dijangka akan terus meningkat sehingga penghujung bulan Mac dengan suhu maksimum mencecah 38 darjah Celsius. Kebanyakan kawasan terutamanya di utara pantai barat semenanjung Malaysia kurang menerima hujan dalam tempoh yang panjang menyebabkan berlakunya cuaca panas dan kering. Beberapa bandar di pantai barat turut mencatatkan suhu sekitar 33 darjah Celsius. Selain faktor penghujung monsun timur laut, kedudukan matahari turut menyumbang kepada tren suhu yang kian meningkat. Kedudukan matahari sebenarnya semakin menghampiri ke negara kita lah. Sebab matahari ini kalau nak dikirakan sentiasa berubah-ubah kedudukannya. Dan pada ketika ini dalam perjalanan daripada hemisfera selatan menuju ke hemisfera utara. Dan dalam peredaran tu dia akan melintasi negara kita pada penghujung Mac. Dan selepas memasuki April dan selepas itu maka suhu akan mula beransur-ansur menurunlah. Sementara itu, paras beberapa empang utama di Selangor masih berada pada paras terkawal. Bagaimanapun, empangan Sungai Selangor mula menyusut ke 78.22%, manakala Sungai Tinggi pula 69.39%.